Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Ramai orang tertanya-tanya Apakah seterusnya yang terjadi Apakah seterusnya terjadi kepada Datuk Seri Najib Razak? Adakah beliau akan tetap di penjara Di penjara Sungai Bulu Ataupun beliau akan di penjara di dalam tahanan rumah Ataupun beliau akan mendapat pengampunan penuh uh, Di antara ketiga-tiga ini Di mana pendapat anda Adakah patut dia dimasukkan ke penjara tahanan rumah ataupun patutkah dia dilepaskan daripada penjara terus ataupun patutkah dia terus dipenjara di penjara Sungai uh, Sungai Buloh okey Najib dapat tapi tiba-tiba Najib uh, mendapat satu su suntikan suntikan moral rasanya ataupun satu berita yang baik yang pasti uh, menggembirakan penyokong-penyokong Seri Najib Tun Razak apabila dia mendapat sokongan David kedua untuk jalani tahanan rumah. Permohonan Najib Razak melalui semakan kehakiman untuk mengesahkan kewujudan tita dendum yang membenarkannya diberi tahanan rumah mendapat satu lagi sokongan melalui satu afidavit yang terbaru. Jika sebelum ini afidavit pertama melalui timbalan Perdana Menteri merangkap Presiden AMNO iaitu Ahmad Zahid Hamidi, kali ini afidavit kedua itu pula dilakukan oleh Menteri Besar Pahang yang juga adalah naib Presiden AMNO iaitu Wan Rosdi Wan Ismail. Sama seperti Zaida Midi, Wan Rosdi juga menyokong agar Najib diberikan tahanan rumah sebagaimana titah adendum yang dikeluarkan oleh Yang Dipertuan Agung ke-16. Dalam afidavit berkenaan, Wan Rosdi berkata, beliau juga telah diberitahu mengenai kewujudan titah adendum supaya bekas Perdana Menteri itu menghabiskan uh, baki hukuman penjara sebagai tahanan di rumah. Dalam afidavit yang telah difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Uh, pada minggu lalu itu iaitu pada tarikh berkenaan Wan Rosdi memberitahu beliau dimaklumkan mengenai titah diraja itu oleh Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan iaitu Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz pada 30 Januari yang lalu. Tengku Zafrul telah memberitahu uh, bahawa yang di-Pertuan Agong ke-16 telah pun mengeluarkan keputusan permohonan pengampunan iaitu keputusan pertama iaitu mengurangkan perintah penjara sebanyak 50% dan hukuman denda pula kepada 50 juta sahaja. Kedua, dengan terbit keputusan pertama, yang di-Pertuan Agung ke-16 telah mengeluarkan satu lagi perintah, iaitu Perintah Adendum yang memerintahkan supaya Najib Razak menjalani dengan serta-merta hukuman penjaranya di dalam keadaan di rumah, kediaman pemohon dan bukan di mana-mana penjara jelasnya dalam kenyataan itu. Berdasarkan CUP, masa pada dokumen itu menteri besar pang itu memfailkan affidavit berkenaan pada 21 Mei yang lalu menurut Wan Rosdi selepas dimaklumkan mengenai perkara itu dakwaan titadendum adanya titadendum itu beliau kemudian menghadiri mesyuarat dengan beberapa pemimpin amnu lain di rumah timbalan perdana menteri Zahid Hamidi di Kajang di Kajang pada uh, waktu itu ada ada dibincangkan Zahid Hamidi memberitahu dalam mesyuarat itu bahawa Zafrul telah memulak memaklumkan perkara yang sama kepada kepadanya sebelum ini kata Wan Rosdi. Oh, Najib Razak bukan di penjara Sungai Buloh, di Kajang. Eh, di mana dia penjara? Saya pun tidak ingat macam di Kajang kot. Beliau Zahid menyatakan telah membaca perintah dendam tersebut sebagaimana ditunjukkan Zafrul kepadanya katanya lagi. Okey. So, untuk mendapatkan berita lanjut tentang perkara ini sila layari sahabudin.com.net uh, ada berita ini, uh, berita asal dia daripada Uh, baca di situlah sabudin.com.net. Kita jumpa lagi selamat pagi Malaysia. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Apa khabar hari ini? Selamat menyambut uh, Tadau Tagaso de Kamatan untuk seluruh rakyat Sabah. Selamat menyambut Hari Gawai, selamat menyambut um, apa ini pesta menuai setakat matan lah untuk seluruh negeri Sabah kalau kita gembira hari ini dapat kumpul dengan keluarga makan bersama kah minum bersama kah apa-apalah dibuat tapi uh, ucapan syukur kepada Tuhan yang Esa ok tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian UMNO sudah pun membuka pintu semula untuk para pemimpin-pemimpin lama dapatlah diberi peluang kedua Peluang kedua untuk bersama semula dengan AMNO, malangnya malang sekali. Nampaknya pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang sudah tawar hati, yang sudah dipecat, yang sudah digantung keahlian, semuanya seolah-olah tidak ada hati lagi lah untuk kembali kepada AMNO. Okey, jadi kalau begitu orang-orang besar yang sudah dipecat ini seperti Syarir, seperti Khairi Jamaluddin, seperti Isam Jalil kah. Pada pendapat saya, baguslah untuk mereka dapat uh, menghidupkan semula, menghidupkan semula karya politik mereka. Pada pendapat saya Khairi Jamaluddin paling bagus masuk DAP. Ha, Khairi Jamaluddin pada pendapat saya masuk DAP terbaik untuk Khairi Jamaluddin. ...janganlah resis sangat. Uh, janganlah resis sangat. Dalam DAP, ramai juga orang Melayu... ...ramai juga orang Islam. Uh, buktinya, ada juga... Uh, ...MP di DAP itu sebenarnya... ...beragama Islam, berasa Melayu. Jadi, uh, tidak payah... ...kalau-kalau kita hilangkan perasaan... ...sentimen sedikit resis dari fikiran kita. Saya fikir Khairul Jamaluddin paling sesuai... Uh, ...paling sesuai di apa paling sesuai di dalam DAP lah ya paling sesuai dalam DAP okey kerana bagi saya Khairi Jamaluddin ha, punya fikiran punya fikiran lebih sesuai di DAP kenapa ya sebab fikiran dia fikiran yang cukup cukup uh, educated punya pemikiran lah pada hemat saya begitu bukanlah saya kata DAP ni educated tidak tidak juga ya memanglah semua ahli-ahli ahli-ahli MP DAP ini memang semua educated betul semua bijak-bijak semua yang kau-kau uh, lah semua dalam DAP jadi uh, saya fikir Khairi Jamaluddin patut masuk DAP kalau dia tidak mau masuk DAP masuk PKR ini dua saja yang saya rasa sesuai untuk Khairi Jamaluddin um, Kairi Jamaluddin tak berapa nak sesuai dengan parti-parti yang lain Hanya ada dua saja pada pada saya Iaitu DAP Ataupun PKR Tapi itu pendapat saya Bagaimana pendapat anda? Anda fikir Kairi Jamaluddin sepatutnya masuk di mana? Um, saya fikir dia patut masuk DAP Okey. Pilihan kedua PKR Kerana apa dia patut, patut masuk PKR Kalau pilihan kedua Kerana di dalam PKR, di dalam PKR ada juga beberapa teman yang ada beberapa orang yang dia boleh jadikan teman dia dalam PKR. Uh, contohnya dia ada Izah Nurul Izah yang memang hebat, dia ada juga uh, Rafi Ziramli yang pun hebat. Jadi uh, fikiran Khairul Jamaludin itu boleh blend di sana dengan baik. Okey, di DP pun sama. Dengan mudah saya fikir Khairul Jamaludin boleh blend Uh, together, easily bersama dengan DAP ataupun dengan PKR. Kalau mau masuk UMNO semula, saya fikir tak payahlah. Tak payahlah masuk UMNO semula kerana um, belum tentu kalau dia masuk UMNO pun, belum tentu lagi dia dia boleh blend together dengan orang-orang yang sudah lama, sudah berakar, berkarat, sudah tua di dalam UMNO. Jadi untuk blend together sekali lagi, itu agak susah. Sebab mesti, mesti Uh, masih ada lagi generasi-generasi penerus yang generasi-generasi uh, lama yang uh, masih lagi uh, melekat di fikiran secara politikal uh, Khairi Jamaluddin ni tak sesuai lah apalah kuat lawan bos lah apalah macam begitulah uh, untuk dia masuk di uh, PAS langsung tak buh ngam saya fikir Khairi Jamaluddin langsung Tidak ngam dengan PAS okey tidak ada tidak ada gaya untuk Khairi Jamaluddin boleh ngam dengan pas Untuk bersatu pun saya rasa Khairi Jamaluddin tidak ngam juga Tidak ngam Amanah pun tidak ngam Di mana lagi? Muda lagi lain tidak ngam <laughs> Muda lagi tidak ngam Dia bukan muda sekarang Dia sudah tua Jadi tua <laughs> tidak ngam masuk muda Jadi satu-satunya yang saya nampak dia paling ngam adalah DAP Ataupun PKR. Itu sejak. Tapi itu pendapat saya lah. Dan pilihan. Akhirnya pilihan Khairi Jamaluddin. Mau pilih mana. Terpulang pada dia lah. Dia mau balik kepada UMNO. Terpulang. Kalau dia sedia. Siap sedia untuk. Menghadapi. Badai gelora. Ombak gadang. Bukit bukau. Batu bata. Di dalam UMNO. Dipersilakan. Tapi kalau dia mau buat satu kehidupan baru satu pengalaman baru, satu percubaan baru untuk dia dapat meneruskan kerjaya dalam politiknya. Siapa tahu di dalam DAP. Lagi pula, dulu ada orang besar di dalam DAP, dia kata akak uh, ditanya soalan, kalau Khairi Jamaluddin, kalau Khairi Jamaluddin mau masuk DAP kenapa? Kenapa Khairi Jamaluddin perlu masuk DAP? Woi, jawapan dia mudah tau. Jawapan dia memang kau-kau punya -kau, Memang terbaik punya jawapan Orang DAP itu jawab begini Kalau kalau Khairi Jamaluddin masuk DAP Sebab Khairi Jamaluddin adalah calon Perdana Menteri untuk DAP wow. Jadi Khairi Jamaluddin uh, Saya fikir dia terbaik bersama dengan DAP Sebab dia boleh jadi Perdana Menteri ah. Dia jadi Perdana Menteri yang dinanti-nantikan selama ini uh, oleh seluruh rakyat Malaysia untuk melihat orang muda pemikiran baru, tidak pemikiran sempit, tidak pemikiran ter apa ni ya, masih terpengaruh dengan orang-orang lama, tidak terpengaruh dengan pemimpin-pemimpin bekas-bekas perdana menteri yang lalu. Ada pikiran baru untuk memimpin negara Malaysia. Saya fikir Khairi Jamaluddin bagus. Dulu dia pernah di, dicalonkan, diberikan jolokan the next PM of Malaysia. Dan Khairi Jamaluddin memang penuh dengan pengalaman. Penuh dengan pengalaman, ada karisma, bercakap bagus, pengetahuan bagus, cara penyelesaian masalah pun okey. Cuma memanglah ramai lah orang tidak suka. Macam mana bagus pun kita, kalau orang tidak suka tidak juga. <laughs> okey, jadi apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen sama ada Khairi Jamaluddin perlu sebenarnya masuk parti mana. Anda boleh komen, sila tinggalkan komen. Pada hemat saya itulah Khairi Zamaluddin patut masuk DAP atau PKR. Okey, parti yang lain bukan tak boleh tapi tak sesuai. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye.